Persekutuan Sepak Takraw Dunia terpaksa membatalkan kejohanan dunia Piala Raja Thai yang sepatutnya berlangsung Disember ini. Keputusan diambil apabila tuan rumah Thailand tidak mampu untuk memberi jaminan keselamatan buat semua negara yang terlibat dalam kejohanan berkenaan. Perkara ini disahkan oleh Setiausaha Agong Istaf Datuk Halim Kadir. Piala Raja Thai sepatutnya dijadualkan berlangsung 21 Disember depan dan pembatalan ini bermakna tiada langsung kejohanan antarabangsa membabitkan sepak takraw untuk tahun ini. Soal sepak takraw memang penting dalam Piala Dunia, tetapi saya dan teman-teman saya telah bersetuju supaya kejohanan ini dianjakkan kepada tahun hadapan. Jadi dengan lain pengataan, pada tahun ini tidak ada kejohanan-kejohanan sepak takraw dunia di Thailand. Ini bukan hanya di Thailand, malah kejohanan sepak takraw Piala dunia juga di Goa Doha, di Goa India juga telah kami batalkan kerana kami dapati India juga mempunyai masalah yang terbesar sekali dalam COVID-19 ini. Ia jelas beri tamparan buat kem negara yang idam untuk beraksi di kejohanan berkenaan sejak memulakan kembali latihan pada Ogos lalu. Pemain-pemain kemasaan semestinya merasa ralat kerana sebab Kings Cup dibatalkan kan? Sebab kami semua memang dah tumpukan untuk perlawanan Kings Cup. Masing-masing pun dah usaha lebih, kerja keras semua. Dengar pula tiba-tiba Kings Cup tak jadi, terbatalnya Kings Cup kan. Memandangkan pembatalan Piala Raja Thai, so untuk tahun 2020 ini tumpuan utama adalah STL. Di mana STL itu sendiri terdapat 18 perlawanan yang mana ujian bagi pemain-pemain kemasaan walaupun bermain dengan pasukan negeri masing-masing, tapi itu adalah salah satu ujian bagi pemain-pemain kemasaan yang ada dalam skuad ketika ini.